Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was ala rasulil rabbil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du. Yang dihormati Al-Fadhil Ustaz Said Nur Hisham selaku rakan bicara Tuan Haji Arsyad selaku penyelaras bicara online, Cik Fariza selaku penterjemah. Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla. Hari ini kita sudah 18 eh, Ramadan bermakna kita sudah berada hampir men men menamatkan separuh yang tengah Ramadan pula. Baru ni kita duk sibuk separuh separuh awal. Allah Sebagaimana kata di para ahli ilmu, dia kata nisfu Ramadan qad zahaba wa baqiyal akhar zahabun. Nah, itu bahasa Arab. Masya-Allah. Masya Jadi separuh yang pertama zahaba dengan makna dah berlalu. Baqiyal akhar separuh lagi yang ada itu zahabun bernilai emas. Maknanya yes. jangan sia-siakan masa yang ada ini. Kita mesti penuhkan masa dengan suasana yang ada. Alhamdulillah, anda duk kira mau bicara Ramadan tapi penyelarah kata kita teruskan dengan kitab kita ni sebab kitab kita ni berkait dengan Ramadan. Sebagaimana dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda telah bersabda dalam hadis yang yang sahih Nabi mengatakan man lam yada' qaula zuri wal amala bihi falaisa lillahi hajah fi an yada' ta'amahu wa syarabahu. Maknanya siapa yang tidak meninggalkan perkataan-perkataan jahat, perkataan kotor, perkataan keji, perkataan yang tidak baik. Dia sedang berpuasa tapi tak tinggalkan perkataan itu, maka Allah Ta'ala tidak perlu kepada puasa orang seperti ini. Jangan salah, Allah Ta'ala tak perlu tak perlu puasa hari ni dia tak nak puasa dah kita kita jemaah hadis tak payah puasa pula hmm, dia tak ustaz kata tak payah puasa tak puasa kita kan yeah? jadi orang hak tak betul jalan ni jangan dia bagi ruang kepada dia jadi kita kena perbetulkan maknanya falaisalillahi hajah Allah taala tidak perlu puasa seperti itu maknanya puasa tak makan tak minum yang halal tapi masih lagi duduk gomo yang haram maknanya masih lagi duduk keluarkan perkataan-perkataan yang buruk perkataan zur makna perkataan yang tidak baik sama ada perkataan lucah ataupun perkataan yang kesat ataupun apa aja perkataan yang boleh apa ni uh, melakukan perkara yang tidak baik di bulan Ramadan yang mulia ini jadi alhamdulillah dengan hadis yang hadis ini berkait dengan tajuk yang kita bincangkan sini mana hadis ini berkait dengan tajuk kita maka kita mengatakan Uh, Ramadan itu sendiri adalah merupakan benteng untuk orang menyelamatkan iman dia. Sebagaimana dikatakan al-siyamu junnatun. al junnatun. Sesungguhnya puasa itu dikira sebagai perisai. Perisai daripada apa? Perisai daripada api neraka. Perisai daripada perangai yang tak baik. Perisai daripada perkataan-perkataan yang buruk. Jadi kalau kita berpuasa tapi perisai kita cari, kerana dalam sebagian riwayat yang lain, -lain dia kata malam yukhriqha selama dia tidak carikan perisai dia tu mana kalau perisai dah cari tak ada faedah lagilah kita berperisai perisai kita dah dah dah, dah, dah apa ni dah cari macam kita naik perahu yang bocor akhir sekali tenggelam sekali dengan kita jadi itulah di antara perkara yang patut kita muhasabahkan ketika kita sedang berpuasa ini para jemaah sekalian jadi tajuk yang kita bincangkan bagi jemaah yang ada kitab kita 40 hadis ancaman ini gambar dia ada di dekat belakang saya tu ataupun tengok sini kadang-kadang nampak kadang-kadang tak nampak ha, dia panggil tengok, nampak. dia dia main screen ni mestilah keadaan di alam maya tu macam tu ya baik kita berada di hadis yang ke-13 hadis yang ke-13 hadis pengadu domba ataupun dia panggil namam bahasa Arab kata namam pengadu domba ataupun batu api, enggak apa lagi Ustaz saya, perkataan seerti. batu api, pengadu domba, ngacung, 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 ngacung. Ha. pelaga orang, semua itu termasuk dalam perbuatan yang menyebabkan orang itu tidak boleh masuk dalam syurga. Nasalullah na'uzubillahi min ghadabilah. kita minta pelindung Allah Ta'ala daripada kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Jadi orang yang perangai macam ni tak masuk syurga. Dalam hadis uh, muka surah 29. Bagi jemaah yang ada kitab muka surah 29 hadis yang ke-13 An Huzaifah radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata namam. Hadis ini muttaf muttafaqun alaih. Maknanya terjemahannya daripada Sayyidina Huzaifah ibnul Yaman seorang sahabat Nabi radhiyallahu anhu Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang suka mengadu domba, orang yang suka melaga-lagakan orang, meracu orang ini tidak akan masuk ke dalam syurga. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari Muslim, maknanya muttafaqun alaih. Apa dia maksud tak masuk syurga? Apa dia maksud mengadu domba? Kita tengok dalam pengajaran yang di bawah. Yang pertama, Namam mengadu domba iaitu bermaksud menyampaikan menyampaikan cerita daripada seorang kepada orang lain. Senang ya? Atau satu kumpulan kepada yang lain. Dengan tujuan jahat. Atau menanam permusuhan dan benci dalam diri. Maknanya kita pergi jumpa orang itu, kita bisik. Eh, saudara. Awak tahu ke tidak si mamak itu? Dia kata apa dengan awak? Itu yang ayat dia. Kita jumpa Pak Haji. Pak Haji tahu tak yang yang duduk sebelah kita tu. Yang solat kat depan dekat satu sah dengan kita tu. Awak Pak, Pak Haji, tahu tak dia kata apa? Itu je sepatah je dia cakap. Dia dia tak kata, dia tak cakap pun. Dia kata apa? Tapi cukup lah. Untuk nak nyalakan api permusuhan itu sebab tu nama dia batu api. Batu api ni orang, or, or, orang, Malaysia panggil mancis. Or, orang Kelantan kata gesek. Ah, uh, ganu apa tak? Gesek <laughs> Meceh-meceh. Meceh ha meceh dia macam ni dia serak aja je nyala selalu. ini bahayanya batu api. Ini maknanya dia pergi bisik dengan orang, ai. Nampak baik awak dengan dia tu mesra je. Hai, kat belakang apa dia tak cakap. Oh, dia punya dia punya batu api dah serak. Dia dah, dah dah nyalakan dia tu. Ha sekarang hmm. ni aku panggil apa ni? Uh, eh lah, batu api dah. Itu dia sama ada orang atau sekarang ni batu api ni mudah je. Contohnya dia letak di Facebook contohnya tulisan-tulisan yang menunjukkan bahawa menunjukkan satu tuduhan kepada orang. Itu juga satu batu api nak laga-laga kan. Sebab itulah ana di antara uslub ana Ustaz Said kalau orang lain tak tahulah. Kalau orang hantar video ustaz lain ke saya. Dia hantar video dia kata apa pandangan Abu Anah kepada orang ni. Saya tak buka pun video tu. Masya-Allah. Nah. Dia kata hmm. kenapa tak komen, kenapa tak jawab? Eh kata kalau awak nak tanya soalan, awak tanya aje. Tulis soalan, hmm. apa hukum sekian-sekian. Ni dia mari video-video yeah. Ustaz lain dia letak kat kita, dia suruh kita komen. Nanti bila kita komen, dia dia react yeah. dia, dia dia ambil copy-paste dia dia belagarkan video jadi fitnah dan berkelahi sama-sama kita azatizah yang kita pun tak kata, kita pun Jawapan kita kita tak nak menimbulkan masalah. Jadi kalau nak tanya yes. soalan, ini ini manhaj lah, uslub Abu Anas hmm. al faqih ini. Kalau nak tanya soalan dia tulis jangan hmm. kaitkan dengan sesiapa. Jangan yes. kait sesiapa. Kalau kita tahu pun, kadang-kadang kita tahu juga ini perkataan fulan, ini pandangan orang ni tapi harmonilah sebab kita jawab kepada soalan orang ni bukan menjawab kepada video ataupun audio yang dihantar. Itu saya yes. tak nak masyarakat kita lebih kepada batu api. Masya-Allah. Ana tengok kepada Ustaz Syekh Muhammad Mukhtar al syaqiti Mungkin Ustaz saya kenal salah seorang daripada guru yang masyhur di zaman kita. Bukan Muhammad uh, Al-Mukhtar yang okay. Sahibul Adwaul Bayan. Itu kita tak sempat, tak sempat. Ana pergi dia sudah sudah wafat. Sudah meninggal. Dia. Dia. Kalau kita ni meninggal, kalau ana tak sempat Ustaz saya lagi tak sempat kan. Allah. Uh, itu menunjukkan kita tua sikit lah pada dia. Ha. Ya Tapi ya Muhammad Mukhtar ni, Muhammad bin Muhammad Mukhtar Al-Shanqiti, dia ni guru di Madinah. Ana waktu ana belajar dulu terkesan kita bila ada orang tanya dia soalan di Masjid Nabi. Syekh, ma ra'yuka fi fulan? Ma ra'yuka fi qawli fulan? Apa pandangan Syekh kepada pandangan orang ni? Ana tengok berubah muka dia. Hmm. Dia kata dia kata lah wa la haula wala quwata illa billah. Anta turidu tas'al wala turidu an-namam? Dia kata mu nak tanya soalan ke mu nak jadi batu api? Lagu kan? Kan? Nak lagu, lagu kan? orang. Nak, lagu. orang. jadi kalau nak tanya, tanya je soalan. Apa hukum kata wa kata? Apa hukum sekian-sekian? InsyaAllah aku jawab setakat ilmu yang aku ada. Tapi kalau mari pandangan orang. Apa pandangan rakyat kak? Lak. Dia kata. kemudian dia ceramah pula hadis batu api ni. Kita yeah. kata jazahullahu khairah. Dan kita pun ambil lah manhak itu rasa terkesan dengan dengan uslub uh, gaya Tuan Syekh. Saya pun ambil juga pandangan itu. Kita tak mahu jadi apa ni pengadu domba yang sangat berat. Dosanya di sisi Allah anzawajalla masyaallah maka ia jadi ia ni ha ia salah satu daripada dosa besar berdasarkan ancaman balasan buruk dalam hadis la yadkhulul jannah jannah maknanya orang ni tak layak untuk masuk syurga ha, tapi adalah huraian nanti ia terhasil daripada perasaan hasad dengki dan sangat dibenci oleh manusia manusia pun tak suka kita kadang-kadang usak sai kita nampak ada benda simple je tu. Benda simple je batu api ni. Kita tak tahu benda tu kata di orang, kata di ahli fikir, dia kata yufsidu namam sa'atan ma la yufsiduhu as-sahir shuhur. Ya Allah. Batu, batu api ni boleh memecahkan hubungan di antara kita dengan sahabat kita dalam beberapa saat, beberapa ketika je. Yang tak mampu dibuat oleh ahli sihir berbulan-bulan. Ya. Jadi ahli sihir contohnya kita ni insya-Allah kita kita istiqamah dengan zikir kita ni zikir pagi zikir petang kan mak surah yang kita baca ni istiqamah insya-Allah payah uh, ahli sahih nak tembus mudah-mudah kalau kita baca dengan khusyuk dengan apa sebab kita ada benteng pertahanan kan iltijau ilallah sehingga dikatakan oleh sebahagian ulama zikir pagi petang ibarat perisai baju besi bagi seorang tentera zikir pagi petang ini ibarat macam perisai ala, baju besi kepada seorang tentera. Maknanya baju besi dia kuat, tak cari, insyaAllah uh, peluru tak masuk. Kita sama juga. Karena kalau kita baca ayat kursi dengan khusyuk, kita baca bismillahirrahmanirrahim dengan khusyuk, insyaAllah kalau setakat sihir lemah-lemah hari itu, tak dapat nak kacau kita. Mungkin sihir itu balik mula kepada sahir ataupun orang-orang yang jahat itu. Tapi uh, tapi kalau si batu api si nama ni nama ni mari dia bisik kat telinga kita ai hey, tembus hmm. Ustaz Ustaz tahu ke tak ha. kawan tu kawan tu oh saya duduk dalam majlis dia oh, sakit telinga ya. dia tak kata apa dengan ustaz sepatah je dia bagi zak mari dalam hati kita astagfirullahalazim tak sangka tak, ha. makan sekali Mungkin. senyum sekali dengan kita ai tak sangka Ay, dah mulalah Mula-mula mula goyah daripada pening kita. Ah, lepas pada ni kita jumpa tak apa nak salam dah. jumpa dengan dia tak apa nak salam. Sama juga dengan orang batu api sekarang ni. Oh, dia kata ustaz, awak ni duk dengar ceramah pula dah. Dak ceramah dengan ceramah Abu Anah lah. Dengan ceramah Ustaz Said. Siapa dia dia tu? Aa. sepatah dia bagi. Siapa dia dia tu? Ah, dia ni. Zaman kita ini senang ya. Dia tu tak ada tauliah tu. Ah, ha, ha, Sekali dia bagi tak ada tauliah, kita ada 5 negeri kita ada tahu dia yang tak adanya tempat yang kita yang tempat negeri dia je tak ada habis kita dah dah apa ni dah dah masuk masuk apa ni dah masuk perangkap ini hati-hati para jemaah sekalian baik tengok kitab dalam sebuah hadis lain baginda nabi sallallahu alaihi wasallam menggambarkan pengandu domba sebagai sejahat-jahat manusia naudzubillah an asma binti yazid Anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ala ukhbirukum bi khiyarikum. Nabi tanya sahabat, "Eh sahabat semua, nak ke tidak aku tanya, aku beritahu kepada kamu orang yang terbaik di kalangan kamu." Ini uslub dia panggil uslub ataupun gaya Nabi bercakap. Bila nak cakap, dia tanya, "Sahabat-sahabat, nak ke tidak aku beritahu?" Jadi sahabat yang tak dengar pun yang baru nak dengar, ah, semuanya buka telinga. Nak nak nak. Ah, ha, itu. Dah. Itu macam gaya Ustaz Said sekarang ni, Share dulu, share dulu. Ha, ah, ada. Panggil kawan-kawan. Nak, -kawan. nak suruh yang masuk dulu Ah, ha, so, itu macam-macam gaya. Mana Nabi kita SAW, dia bagi usluk Alak ukhbirukum. Uh Nakkah aku bagi tahu pada kamu? Sahabat-sahabat oh, kata, nak kenapa tak nak? Siapa ke orang yang terbaik di kalangan kamu? Oh, Sebaik-baik manusia di kalangan kamu. Mereka jawab, nak lah. Maka Nabi SAW bagi tahu. Uh, Nabi kata apa? Allazi iza ru'u zukir Allah. Masya Allah. Allah orang yang baik ini mereka apabila kita lihat dia kita tengok orang tu je nak saya mengingatkan kita kepada Allah Azza Wajalla. Masya-Allah kita tengok orang ni ah oh, masya-Allah tu ayah ni bergerak mulut dia dengan zikirnya subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Nah, kita tengok orang ni kita teringat. Anda ingat beberapa orang uh, yang orang tua-tuanya dah meninggal lah di pondok ni. Kalau dia kalau kereta dia masuk lagi masjid tu, kita yang tengah duk main basikal ke, tengah duk main bola ke, eh, wah, to ayuh mari dah. Bermakna 15 minit lagi nak masuk azan. Ya, tak payah, Allah. tak payah kerah. Ya, tak Allah. payah panggil, tak payah, tak payah warden, tak payah pergi, pergi laut. Ah, berhenti, berhenti, berhenti tak. Masuk ya tok ayah kita ni, rahimahullah taala. Allah taala la curah rahmat yang luas kepada dia dalam kubur pada ya. waktu Ramadan ini ya rabbal alamin. Dia masuk, pelajar-pelajar tengok, oi, oh, tok ayah masuk dah. Ha, ah, jadi orang tahu dah, paling-paling cepat apa 10 minit. Atau tidak 15 ya. minit lagi dah nak azan maghrib. Jadi kita hidup main ini boleh bersiap untuk untuk mana itu di antara bila tengok orang ataupun bila kita tengok syekh, tengok ustaz kita ni kita tengok apa nasihat-nasihat yang dia beri, kita kata itu orang yang baik di kalangan manusia. Allah majalna minhum ya rab. Ya Allah jadikan kami ni orang yang bila orang tengok kita, bila orang dengar kuliah kita, orang tengok apa ni dengar kita punya kuliah mengingatkan mereka kepada Allah azza wajalla. Kita tak nak orang tengok kita, do ingat isyarat-isyarat yang tidak baik tanda-tanda maki orang tu maki orang ni kita katalah tidak ada caci maki dalam kuliah ataupun dalam tazkirah kita kita nak jadi orang yang baik di kalangan manusia amin ya rabbal alamin amin Semua, kamu ni nabi banyak tak ala ukhbirukum bishirra bishirarikum eh para sahabat semua nak kata dah aku nyata tanya bagi tahu kepada kamu siapa ke orang yang paling jahat di kalangan manusia la wa la quwwata illa billah Sahabat tanya bala, ya Rasulullah naklah. Ya, ini uslub mana kalau tanya ala tu kita kena tanya bala. Dia kata kita kata nak nak ya Rasulullah. Qal al-masya'u bima Dengar ni. Tiga sifat manusia yang terjahat dalam dunia ini dari sudut perangai tingkah laku dengan manusia. Yang pertama al-masya'u bin namima iaitu lah orang yang uh, berjalan di antara manusia dengan mengadu domba. Dia jadi batu api, bisik sana, bisik sini akhir satu kampung kelahi dengan sebab dia seorang. Ini bahaya. Ini cukup cukup berbahaya. Yang kedua, al-mufsiduna al bainal ahibbah. Allah. Iaitu Allah. orang yang merusakkan hubungan manusia yang saling berkasih sayang. Orang yang saling berkasih sayang yang paling kuat dalam dunia ni siapa? Suami isteri. Oh, dia nak lagau ke suami isteri. Awak ya, tu nampak suami senyum je. Buat balik hadiah kat sini-sini. Suka. Ha. Ya. Engkau tak tahu dia ada yang lain tu. Allah. Oh dia tak letak yang lain. Ustaz Said balik tidur tangga jawab dia tak masuk dah rumah. <laughs> main main mai ada lain tak. Sebab itulah kita bimbang sangat ni. Kalau ada orang nak ambil gambar-gambar saya ni kata duduk jauh sikit, mai dekat-dekat ni atau bagi orang, orang cara laki-laki duduk sebelah kita, itu usluk kita ambil gambar ustaz. Jadi kita tak mau takut orang kak gambar. Dia kata dia dia poh batu api ni senang ya. Dia tak dekat Facebook, masya-Allah, tahniah. Biar gambar berbicara. Ha, Allah tak. Allah. Ya, dia, dia bagi biar gambar berbicara. Abi ya, lah. kita nak jawab apa dah? Balik-balik rumah -balik pintu kunci. Ah, ha, sudah selipar pun tak ada dah. Susah kita ni. Lagi balik kampung dah dah. Ini hey, dua. Eh, macam ada pengalaman, macam ada pengalaman je ni. Tak eh. Tak ada kita, tak ada. Kita royak molek, kita minta izin ha. Walaupun orang kata minta maaf lebih baik daripada minta izin, tapi kita tak buat benda tu. Ha, jadi ada setengah orang yang kata Ustaz, dia kata minta maaf baik pada minta izin. Oh, hmm. yang mana buat dulu jangan royak lepas tu. Tak patu. kita kata tak oh, mau kita. Kita nak minta izin, kamu dia minta maaf, tak apa. Baik. Ha. Jadi kita ini, minta izin, ini, izin kalau lepas Ustaz. Kita minta izin, tak izin, izin. Tak, <laughs> tak, tak apa. Kalau tak kalau tak lepas jangan cari pasal. Kalau tidak terjun getok di ganu tu, letih <laughs> kita tak. <lupa>. Hmm. <laughs> baik. Ha, jadi, jadi itu dia di mananya? Al-Mufsiduna Bainat ini yang cukup bahaya. Sama ada Bainat Ahibah tu kawan-kawan kita. Nah, dia mari dekat, dia kata Allah, awak ni. Allah, baik sangat tu nampak dengan, dengan pulan. Eh hey, boleh pergi makan sekali, travel sekali contohnya. Tapi, tapi belakang dia tak kata apa. Ini, ini cukup jahat punya perangai macam ni. Cukup cukup jahat. Nah, jadi kadang-kadang kita ni macam tu lah. Nah, oh, saya kawan dengan dia tu. Tapi kat belakang dia kutuk kita. Dia kutuk kita dengan geng-geng dia. Kerana ambil tempat kita kata ini satu sahabat yang cukup jahat. Kerana dia tidak membela tapi sebagian hadis yang akan datang. Kalau sempat. Tapi yang paling jahat sekali. Al-Mufsiduna Bainal Ahibah. Yang memisahkan suami isteri. Sebab ada hadis. Nabi SAW cerita. Syaitan ni dia berkumpul waktu pagi. Ha, pagi dia berkumpul di atas laut. Dia punya pengkalan base dia. Macam tentera laut kita lah. Dia berkumpul kat situ. Jadi syaitan kata, aku hari ni hantar kamu pergi ke kanan, pergi utara, kamu pergi ke selatan, kamu pergi sini. Uh, pergi buat siapa yang buat yang terbaik, bagi lapor petang sekarang. Nanti petang nanti, balik bagi laporan. Jadi ada orang balik, dia kata saya hari ni sempat dapat tiga orang tak puasa. Ha, ah, relax, tak tepi. Okey lah. Ya. Itu maknanya biasa tu. Ha? Suruh orang yang tak puasa tu biasa. Ini Aha, ada dua tiga orang saya sempat kacau dia tak tak solat. Okey lagi. Seko saya tanya mari, bos, hari ni saya dapat pisahkan di antara suami isteri. Oh. Dia kata the best. Duduk sini, belah kanan aku. Ya. ya. Ha, maknanya syaitan kata yang terbaik Orang yang paling, eh, syaitan yang paling baik punya kerja hari ini, terbaik got job dia ni, iaitulah yang boleh memisahkan suami isteri. Ini ni kerja syaitan yang paling besar. Ini sekarang ni banyak ni. Allah syaitan syaitan manusia ni teruk tak. Dia nak dia dia boleh je sebenarnya. Kalau dia nak kahwin lain, kahwinlah dengan perempuan-perempuan yang ramai lagi armalah, ibu-ibu tunggal yang tak ada tak ada suami. Tapi <coughs> nak juga dia kahwin dengan bini orang tu. Kenapa? Ini beberapa kes yang sampai maklumat kepada saya lah. Ha? Orang ni kahwin. Kahwin dengan siapa? Kahwin dengan bini kawan tu. Kawan tu terpaksa bercerai dengan suami sebab nak kahwin dengan dia ni. Kita kata ni celaka punya manusia. Banyaklah ramai-ramai wanita kau gi pergi, pergi etek bini kawan tu kenapa ah ya, duda kawan tu dengan sebab awak terpisahnya anak dengan ibu apa ni satu keluarga dengan sebab kita kita kata ini min siraril khalqi di antara manusia yang jahat mufsiduna bainal ahibah kemudian yang ketiga al baguna lil buraa'il anat yani nah, payo skin kalau jaga-jaga baca hadis ni lenguh sini al baguna lil bura'il anat maknanya orang yang suka melontarkan tuduhan jahat kepada orang yang baik. Orang ni baik. Kita bagi tangkap dia tak ada apa-apa. Cari-cari je apa-apa saja yang boleh kita tuduh. Kita tuduh dia ni kaki tu kaki ni macam-macam kaki sekarang tak. Ah oh, dia ni nampak baik wapak warak tapi kaki botol tu istilahnya contoh. Dia oi oh, dia tu nampak warak tapi jangan main. Tengok perempuan sikit kacau lalu. Ha, orang ni nampak barak, nampak hebat, tapi dia punya rasuah juta-juta. Ya. Jadi akhir sekali, kerja-kerja uh, kita ni duk bongkar-bongkar rasuah-rasuah orang, dibuat tuduhan tak kira bulan puasa ke bulan tak puasa, jalan terus. Kita mengatakan ini juga termasuk dalam perkara yang yang tidak baik, yang yang berlaku di kalangan uh, masyarakat hadis ni Rawahu Ahmad. Baiklah, itu detail hadis ni kepada yang naknya Al-Masya'u Nabi Namimati tujuan orang belaga akan orang ni kerana apa? Kerana mufsidun, kerana nak rusakkan hubungan di antara di antara kita. Jadi sangatlah cukup berbahaya para jemaah sekalian, perbuatan ini sangat berbahaya. Baik, uh, tengok dalam kitab nombor dua, uh, isu la yadkhulul jannah. Apa makna tak masuk syurga? Ha, uh, adakah tak masuk syurga terus ataupun tak masuk syurga peringkat awal? Balasan tidak masuk ke dalam syurga ditafsirkan dua, dengan dua maksud. ini, ha, ini, ini kita bila kita baca hadisul wa'id, kita belajar sikit ilmu dan dia panggil hadis ni ada dua. Wa'dun wa hadis janji baik. Orang ni akan masuk syurga. Satu lagi dia panggil wa'id. Ada ya tengah tu. Wa'id maknanya janji azab. Janji seksa. Ini untuk orang yang tak baik. Ha, jadi kita Betul. tak nak kita nak yang janji wa'dun, janji baik. Jangan ada yang janji, yang wa'id. Jangan. Okay. Jadi semua hadis yang janji wa'id, orang ni tak masuk surga, orang ni tak masuk surga, ya dalil khulul jannata la jannata, uh, apa ni, perempuan-perempuan yang yang keluar daripada rumah uh, berhias-hias tu. Uh, tidak tidak tutup aurat tu. La yajidna ri'ah terjannah. Tak akan bau masuk syurga. Tak akan bau syurga. Jadi semua hadis-hadis itu apa dia tafsir dia? Untuk kita huraikan apa maksud tafsir ini. Jawab dia nya uh, balasan tidak masuk dalam syurga ditafsirkan dengan dua maksud iaitu yang pertama dikenakan ke atas orang yang menghalalkan mengadu domba. Oh, ah, dia kata eh haram ni awak ni. dok main batu api ni. Ah dia kata relax bro, okey aje, tak ada masalah. Ah main relax bro. Nah, ini dia menghalalkan perbuatan itu maka orang ini tak masuk syurga kenapa sebab menghalalkan satu dosa besar seperti namam akan dihukum kafir. Ha, jadi Allah. dan orang sebut tidak akan masuk syurga selama-lamanya wal iazubillah. Sama juga dengan orang tak solat. Ulama kata orang tak solat ni ada dua kategori. Tak solat kerana ingkar kewajipan solat maka dia kafir. Pak kafara jihar, kafir tulis. Tak solat kerana malas. Kerana sakit. Kerana macam-macam kerana. Kenapa tak solat? Alah, busy. Saya tahu solat ni wajib tapi itu khilaf. Muzahat Syafi'i kata belum kafir lagi. Tapi dia fasik. Maknanya orang ni pun tak masuk syurga awal ni. Dia dia kena masuk dalam neraka dulu. Maknanya bagi orang yang menghalalkan perbuatan dosa besar, kafir. Ha, ini bahaya. Makna yang kedua, tidak masuk syurga bersama dengan golongan terawal yang berjaya. Mana orang ni keluar daripada kubur, dia ni ahli masjid ni ahli masjid ni ahli surau dia ni orang panggil geng surau dia ni nah geng surau dia ah, ada kat masjid tapi ah, kalau duduk kat dia tengah orang duduk kuliah dia hentam lagi eh dia kata awak tu dengar ustaz mengajar tu nah alah la nampak warak sangat dia tu tu hai dia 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 aju apa ni adu domba kepada orang ni supaya jangan fokus pada kuliah kita tu supaya jangan dengar kita ni macam macam tuduhan yang dilemparkan kita kata ini orang ni orang baik, orang duduk dalam surau, duduk dalam sejik, tapi perangai dia batu api. Jadi orang ni apa akan jadi? Di akhirat esok, maka dia akan dihukum ke neraka terlebih dahulu, wal'iyazubillah. Jadi oleh kerana pakcik ni, duduk lagaukan orang, bukan pergi dengar ceramah, pergi duduk, duduk apa ni, duduk attack orang, ha, masuk neraka dulu, Na'udzubillah. Kemudian, selepas tamat dia punya tempoh, uh, apa ni, pembalasan ataupun tempo azab yang dikenakan kepada dosa yang dia buat maka dia akan masuk dalam syurga balik Allah tapi bukan senang tuan-tuan jangan edok gurau tak apalah saya masuk neraka sekejap nah itu kata-kata Yahudi namanya apa ni ayyamul ma'dudah ma Yahudi kata kita masuk syurga hari-hari beberapa hari je relakslah lepas tu kita pergi ke syurga, masuk maaf kita masuk neraka ayyamul ma'dudah ma beberapa hari je itu kata-kata orang kafir yang tak percaya tapi kita beriman yang percaya kepada azab neraka ni Jangan duk gurau lah. Jangan duk gurau. Ha, masuk kejap pas kita keluar balik lah. Eh awak. Nah, azaz ni bukannya senang. Dia tak akan mati. Kan? Eh, setiap kali terbakarnya kulit akan ditukar kulit baru. Akan dibakar lagi. Dan orang yang masuk ke selepas daripada masuk uh, neraka ke syurga ada gelaran dia panggil jahan Dia panggil banduan neraka yang dibawa ke syurga. Kita tak nak. Sebab itulah di antara doa kita di bulan Ramadhan ini. Allahumma a'tiq riqabana wariqaba abaina wa ummahatina minan nar ya Allah bebaskan kami daripada uh, dua ibu bapa kami keluarga kami daripada api neraka itu doa kita ni doa doa waktu nak mustajab ni waktu nak buka puasa ni jangan lupa doa ni kan ya Allah bebaskan kami dan orang-orang yang kami sayangi daripada api neraka jadi kita tak mahu disentuh oleh api neraka walaupun sedikit ha. sebab tu kita minta masuk syurga uh, sama ada bila hisab tanpa hisab ataupun kita masuk syurga bi hisabin hisaban yasira kalau ada hisab pun hisab yang yasir yang simple dia apa dia makna hisab yasir hisab yang mudah macam kita lalu kat kastam kat kastam suruh scan baik. itu ya Ah dia kata hisaban yasira kastam kata ah haji ah, ah, haji masuk dalam scan dia tak buka pun itu hisaban yasira kalau dia buka menggigil kita Ada lah. apa pula ni saya pernah dulu waktu pergi Mekah orang oh, ya tua-tua Mekah ni dia nak makan budu macam-macam lah. kita bawa. Di antara benda kita takut bila kasta pergi budu. Ha, mahazah dia tanya. Kita kata sos sos, sos Dia kata sos apa dia? Sekali arak terbukanya colek budu Nayo dia. Budu makan sedap tapi bau busuk. Allahu musta'an. Tuhan yang tolong. Jadi kita kata ayah budu. dia kita dengan budu. Ha oh, nah, jadi dia panggil hisaban yasir. Mana kita lalu je, itu dia panggil hisaban yasir. Ada chat tapi tak tengok. Ha, nah, tapi kalau hisap yang yang berat ini kita takut. Mana kita minta kepada Allah Subhanahu sala ya Allah masukkan aku dalam syurga tanpa hisap ataupun hisab yang yasir. Mana kalau tak letak luluh yang pertama tadi tak layak kita, tawakal kita tidak tinggi, banyak dok main jampi serapah kita ni, kan? Nabi sebut orang yang masuk syurga dengan tanpa hisab, tanpa azab ni, allazina illa yarquna wa yastarqun. Orang yang tak minta orang jampi dia tak main jampi-jampi. Wa -jampi. ala rabbihim yatawakkalun. Orang yang tawakalnya tinggi kepada Allah Azza Wajalla. Jalla. Mana kalau tak lapak ini, kita minta yang kedua, hisab yang yasirah, hisap yang cukup ringkas, yang sangat simple. Ha, dua dua ni kita salah satu daripada. Tapi nak minta masuk neraka, nelak, jangan sekali-kali. Ya, sebab itulah saya tak suka Ustaz Syed. Kalau ada anak murid kita jumpa Ustaz, Ustaz. Jangan lupa cari saya. Eh. Aduh. Jangan lupa cari saya. Kata, kat cari kat mana kau? Ha, kalau tak jumpa dalam syurga lah, cari kat neraka. Kata, astagfirullahalazim. Ayat ni panggil ayat negatif. Ayat tak cerdik kita cakap. Kita tak nak langsung disentuh oleh api neraka bukan bukannya main. Kalau masuk dalam kalau masuk dalam penjara zaman kita hari ni, banduan penjara, relax ya bro. Nah Makan ada, kalau tak cukup makan mengamuk, huma raik right, mari. Ha, nak kata apa? Ni dalam neraka mana ada huma right yeah. lagi? Siapa nak raik right kita dalam neraka dalam neraka? Malaikat yang malaikat malaikat jeling ni pun dah terkencing dah kita. Backing yeah. malaikat neraka ni. Zabaniah ni jangan duk jangan duduk main gura-gura dengan dia sebab tu ada oh. tengah setengah pak cik pak cik backing kan eh? budak-budak ni kata oh dia ni mata zabaniyah kata mana kau tahu tahu zabaniyah zabaniyah mata dia jeling kau ter terkencing kat sini eh, pak cik ni walaupun dia backing dia senyum lagi kat kita jangan duduk main zabaniyah kau orang itu. bahaya budak-budak ni -budak. eh, sampai mana kita ni maknanya tengok yang kedua tak masuk syurga itu bermakna uh, dia tak boleh masuk awal ha, dia masuk kemudian selepas pada itu dia boleh masuk juga tapi dipanggil jahannam bijin maknanya banduan raka yang ke syurga setelah diselam dalam dimandikan dengan nahrul hayah dipanggil sungai hidup tu dia dia akan pulih balik kita kata selamatlah dia itu untuk orang beriman sebab itulah kalau orang nak beriman kita ajar dia mengucap dua kalimah syahadah jangan duduk main protokol sangat SOP sangat ni orang mari nak mengucap dua kalimah syahadah oh hari ni hari cuti lah oh, uh, nanti hari buka pejabat tu kita pergi mengucap di di pejabat agama. Lah dia dia nak mengucap kita tanya dia betul ke illahi taala nak mengucap? Ya. Yeah. Ikhlas awak punya niat nak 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 bersyahadah ni. Ikhlas sungguh-sungguh ha saja mengucap. Hmm. Nanti Dalam hari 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 buka pejabat tu kita pergi uh, daftar ha, Tapi kan? Sekurang-kurangnya kalau dia mengucap dua kelima syahadah andai kata dia lepas cakap yang kita tadi dia keluar daripada rumah kita, dia keluar daripada pejabat kita, accident. Allah dia mati ketika itu Allah. dia telah bersyahadah Allah ingat ingat kata betapa besarnya syahadah ini waktu nabi kita sallallahu alaihi wasallam sedih ketika berada di, di tepi pakcik dia Abu Talib hmm. nabi kata dia kata ya Amin qul ilaika illa illallah kalimah uhajulaka biha indallah pakcik tolonglah kata la ilaha illallah sepatah ni dia kata satu kalimah ini aku nak jadikan hujah untuk minta dengan Allah azza wajalla nak lepaskan kamu daripada azab tapi apa boleh buat sampai akhirnya orang tua tu tidak mengucap dua kalimah syahadah walaupun ada sebuah kitab yang ditulis oleh orang iman abi talib macam-macam ni nama iji ke apa nama seorang ulama dia tulis iman abi talib iman firaun kita kata jangan buat ah. moleklah dan eh? dah majoriti ulama dah sebut bahawa abu talib tu tidak mengucap dua kalimah syahadah mendiang firaun walaupun dia dia mengaku beriman dengan tuhan Musa waktu dia sudah dia sudah ditenggelam Allah yang apa hmm. anawaqad ni Dulu kamu-kamu sombong, takabur tidak diterima. Jadi kita kena ingatlah. Maknanya kalau orang ni ada la ilaha illallah, ada syahadah dalam dalam hati dia, dia akan masuk dalam syurga juga sebagaimana yang pernah ditanya oleh sahabat. Dia kata wa in wa in zina wa sarak. Kalau dia zina, kalau dia dia mencuri pun, Nabi kata kalau dia mencuri, dia zina pun, kalau ada iman dalam hati dia, tetap dia akan masuk syurga setelah melalui proses yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla atau ani. Ah, dia panggil tahta masyiatillah. Boleh jadi dia tidak dimasuk ke dalam neraka kerana diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Ini mazhab Ahlu sunnah wal Jamaah dia panggil sahibul kabair, ashabul kabira, orang yang buat dosa besar dia panggil tahta masyiatillah. Duduk di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla. Sama ada Tuhan azabkan dia, bersihkan dia atau diampunkan. Tapi hmm. jangan pula kita pergi saruh pada ayat ni. Hadis ni kepada orang yang buat dosa besar. Yeah. Oh, kalau gitu dia main relax, relax lah bro. Nah, Tuhan ampun dosa aku boleh je. Uh, hmm. Ana pernah tegur budak Arab. Dia tak, dia tak orang yang duduk solat dia duduk main. Kita kata saya sali. Dia kata inna Allah ghafurur rahim. Oh. <laughs> oh. Dia kata Allah ghafurur rahim. Kita kata Allah ghafurur rahim. Wa inna azabila syadid. Kita baca balik <laughs> ayat. Tuhan kata azab aku dahsyat. Dia pun senyak. Akhir kali solat juga. <laughs> ha, main dengan Arab. Masa bahasa buat ayat kita kita belawai ayat Quran dengan dia. Patah dia faham dia lari. main dengan Melayunya tunjuk nombok lalu tebas <laughs> tebas nombok eh dia, dia tak dia faham. Uh, baik itu masalah. Jadi jelahlah kita kan para para jemaah sekalian jelas mak maksud hadis mana-mana hadis wa'id yang tak boleh masuk syurga tu maknanya ditakwilkan sama ada dia kafir akanna dia dia menghalalkan benda itu ataupun tak boleh masuk awaliyah, makna tak boleh masuk peringkat awal dia kena azab dulu kemudian dia akan dimasukkan juga selepas daripada itu baik kita pergi kepada huraian Imam Al-Ghazali rahimahullah taala sangat penting ha, saya menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitabnya Ihya Ulumuddin ya di kita ni beradablah dengan ulama nama dia Ihya Ulumuddin maknanya menghidupkan ilmu-ilmu agama ni ada setengah orang ni dia tam dia, dia dia, dia kata macam-macam dia kata ini bukan ihya akan mematikan jadi Astaga. kita kata kita kita alhamdulillah dalam kita ahli ummi bercampur-campur lah ada hadis yang sahih ada yang, hadis yang tak sahih tapi Syekh Zainuddin Al-Iraqi rahimahullah taala dia takhrij hadis ni kebanyakan hadis tu lah dinyatakan Ini sahih ini dhaif ini hadis laksa. jadi kita ambil kita sebagai pembaca kena baca dua lah baca ihya dengan baca takhrij Al-Iraqi Terlepas pandang Iraqi, datang pula Subki, pun dia tambah balik. Yang kemudian, yang mari, yang muhaqiq kemudian ni, Alhamdulillah, semua telah di, dinyatakan hadis-hadis itu. Baik. Jangan kita duduk perlekeh-lekehkan lah ha, tentang Al-Imam Ghazali rahimahullah. Banyak jasa dia. Banyak sumbangan dia dalam dalam dunia ilmu Islam ini. Apa nasihat Imam Ghazali? Kalau dia kata hakikat adu domba ialah menyebarkan rahsia menyebarkan rahsia menyebarkan rahsia dan menyingkap sesuatu yang tidak disukai untuk didedahkan ha ni kita kena mana benda ni benda rahsia kita tak mau orang suka-suka orang tahu jadi kita pergi sebarkan benda tu ha ini ini dipanggil uh, termasuk dalam mengadu domba contohnya ha uh, dengar contoh seorang yang menyimpan harta untuk dirinya Lalu orang lain tahu dan mendedahkannya. Jadi kita sipi harta untuk kita. Ya. kata orang. Oleh itu siapa yang tahu tentang suatu adu domba daripada seorang maka dia hendaklah melakukan enam perkara. Ha, jadi kita kena ingat dia ada adu domba ada engkar lemungkar. Ha, itu lain. Hmm. Oh ni kita kena jelah. Dulu waktu polemik mungkin Ustaz saya ingat satu masa dulu Polemik Jabat Agama tangkap orang-orang yang berkeluar, orang yang buat maksiat. Yeah. Ada sebagai kawan kita juga kritik. Ini mencabur that's orang. That's Kenapa that's pergi, that's pergi, ke, pergi ketuk pintu? Pergi apa? Kita kata, kita kena tengok dari sudut hak privasi, hak peribadi dengan hak maksiat. Mm. Kalau maksiat yang sedang berlaku, kita tak boleh diam. Mm. Kita mesti yeah. kena tanya khabar. Orang tengok dah, dua-dua laki-laki perempuan ni masuk dalam bilik ni sewa hotel ke sewa hotel bajet ke hotel mahal ke ikut dia lah yang pentingnya kita boleh boleh askoda nak tanya apa salahnya ketuk pintu assalamualaikum salam dak ada surat nikah dak ada beres ketuk pintu kalau tak ada Hah. kita lain hmm. uh, tapi ada orang kata oh tak boleh ini tajassus semua kali kita kata kalau tajassus ni kita tak ada apa-apa orang yang duduk senyap dalam rumah kita ketuk ketuk pintu dak ya yeah. apa mana surat nikah ini memang tajassus ini kita boleh halau dia balik kata apa kerja awak ni ni rumah aku ni ni orang hmm. nampak dah dia ni uh, orang panggil mari berdua dalam keadaan yang mencurigakan lain eh, orang bini dengan orang bawa, bawa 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 tidak bini ni tak sama hmm. kita macam kita bawa kereta ada lesen dengan tak ada lesen lalu depa JPJ kita ada lesen ni relax ya cuma uh -huh. sekali sekala rasa kas juga takut-takut mati tarikh ah eh dah tak payah dia tak renew itu je Sekadarnya tapi kalau tak lesen ni oh menggelabah ani ingat ada seorang pak lebai lah kita panggil dia mari sini dia rupanya dia tak tak inject vaksin masa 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 Covid dulu. Dia duduk di sebelah sebelah polis tu dia telefon kita ustaz boleh tak oh mari sini bantuan. Saya tak boleh pergi pun kata apa tak boleh marinya. Mari kita akan mengaji tinggi ni tawakal Allah. Rempuh je polis tu lalu je. Oh takut tengok. Sebab <tentuh> tak ada vaksin pun takut. Eh. Dia orang buat salah. Orang or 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 salah ni lain muka dia lain-lain hmm. macam. -macam. But, jadi kita kata macam tu. Tapi kalau orang yang Uh, memang bersalah, ada ada tanda-tanda karina ataupun evident dia ni uh, buat mungkar, kita kena larang. Tak, kan tidak jadi syaitan bisu kita. Uh, tapi yang tak boleh mengintip contohnya, Pak Haji tu baik-baik dah pakai serban dah sekarang. Duduk masjid. Tiba-tiba kita bangun lah. Tuan-tuan kenal tak Pak Haji ni? Inilah dulu kaki judi, kaki arak dulu ni. Waktu dia CEO, waktu dia jadi pejawatan besar dulu. ah, Kita kata ini mulut celaka punya orang. Kenapa pergi buka rahsia orang yang dah taubat lama dah. Orang dah insaf. Macam juga anak-anak zaman sekarang ni. Bila mak dia mati, ayah dia mati. Dia mari jumpa ustaz. Ustaz, boleh tak saya nak bayar video mak ayah saya? Daripada umur 15 tu sampai umur dia mati. Kenapa? Ayah awak tak solat? Solat. Mak awak tak puasa? Puasa. Habis kenapa nak mari tuduh-tuduh? Nah, ini pun satu tuduhan dia panggil. Mari tuduh orang tua tak ada pasal-pasal. Baik, sekarang kita nak belajar. Bila kita terima berita. Nah dengar ni. Bila terima berita... Batu api ke, batu asak ke, apa dia, mancis ke eh? Apa dia orang panggil ni uh, Sesiapa yang tahu tentang sesuatu, adu domba Kita dengar ni, macam uh, Macam apa ni, macam Adu domba, dia ni penceramoh ke Tak kira lah, penceramoh di TikTok ke, penceramoh di Di pentas ke, di padang ke Daripada seorang, maka dia adalah melakukan enam perkara ha, ini, ini tip yang diberi oleh Imam Ghazali ni cukup mantap kalau tak cukup ni, kita buka puasa sini dah hari ni. Panjang ni. tak apa. Yang, yang pertama, jangan mengiyakannya. Ha, ah, yeah. ni pengadu pengaduan bawah kita tu. Oh, betul. Hebat-hebat. Awak ni tahu belakang intelligent awak. Lah. Kita kata astagfirullahalazim. Lagi dia cerita, lagi kita kuat istighfar. Astagfirullahalazim. Kita kata, kenapa kuat istighfar tu? Aku takut <laughs> ni. Ni cerita awak ni cerita tak logik ni. Cerita cerita ngadu domba ni. Nah, kita tak hmm. mau mahu dosa. Jadi kita cut dulu. Nah, tapi kalau kita duk hanggut juga, oh, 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 dia, oh. Ah, tu baru kotak pertama, ada enam kotak lagi ada ni contohnya. Ini, ini nak, nak, nak bongkar lagi ni. Ah, kita kata ini ini cukup merbahaya dia punya bahasanya. Nah, kerana pengadu domba adalah seorang yang fasik. Jadi mu jangan percaya dengan dia. Itu titik yang pertama. Titik yang kedua, menegahnya daripada melakukan sedemikian. Serta menasihatinya juga mengeji perbuatannya. Kalau nampak dia mari duduk attack orang sangat, kita kata, ya saudara, dosa awak ni. Mari duduk lagakan orang, mari duduk, mari duduk, duduk buat benda-benda yang menyebabkan kita akan jadi berkelahi sama kita, hilang kasih sayang sama kita, awak ni dosa besar ni. Jadi kita kena marah dengan dia. Nah, kalau kita mampu lah. Tapi kalau kita tak mampu macam mana? Tak mampu. Lari je. Ya. Jangan duduk situ. Ha, ni ada juga orang nak lahir. Tak payah lah. Dia ni gede bel ni. Oh, tiba kita lari dia kita pula kena penumbuk ataupun kita pula kena nyabatu nyab, nyab, api dia. Ah ha, sebab itulah kata orang man, man namma ilaika, tengok, dengar ni, kata-kata. Siapa yang mari mengadu mu batu api, dia juga akan mengadu orang lain tentang awak. Ya. Eh. Orang ni memang mulut jahat ni. Ha, dia ni kerja dia batu api. Dia duduk dengan kita dia mengadu orang tu. Nanti dia pergi orang tu pula, dia, dia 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 kata kita dia tu pula. Ah ha, jangan main-main. Yang ketiga, yang kedua ni kita menegahnya daripada semian, semikian serta menasihatinya. Yang ketiga, memarahinya kerana Allah. Kita marah dia kalau orang yang kita mampu marah. Kerana dia memang dimurkai ya dan orang yang dimurkai oleh Allah hendaklah dimarahi. Ana analah secara peribadi minta maaf sahabat-sahabat kita. Kalau saya tengok ada kawan yang saya kenal buat status di Facebook yang dahsyat-dahsyat. Kata orang kau maki orang teruk-teruk. Saya terus saya straight dia punya tulisan, kita hantar balik tuan dia. Kita kata, ya akhi ittaqillah. Wahai saudara, takutlah kepada Allah. Apa yang awak kata ni, semua tuduhan pelesu setakat yang saya kenal. Dia dia memang kita kena kena nasihat. Jadi Alhamdulillah ada yang terus. Astagfirullahaladzim dia pun. Saya saya turunkan. Kata turun sekarang sebelum malaikat tulis ya atau malaikat tunggu. tulis dah apa, apa nak buat aku itu kau dengan malaikat malaikat tunggu. ni dia cat kadang-kadang yang benda jahat ni malaikat tak terus tulis dia tunggu beberapa hmm. saat dulu mungkin kita menyesal tarik balik tapi ingatlah kalau benda tu orang dah semek dah orang hmm. tersebar dah nah, tunggu awak. oh bahaya jadi kita jadi alhamdulillah bila kita tegur orang yang kata murid-murid yang bawah kita mungkin kita marah kita kata perbuatan awak ni boleh Uh, boleh memecah belahkan masyarakat ataupun boleh menghina orang atau apa, pun yang apa yang kita mampu nasihat tanggungjawab kita. Dalam grup contohnya dalam grup kita kena nasihat. Hmm. Saya musim pilihan raya dulu berapa grup yang saya nasihat dalam grup. Mereka tak hirau juga kita left lah, kita keluar aja. Tapi hmm. kita dah sampaikan nasihat-nasihat yang kita nak sampaikan itu. Hmm. Yang, ke yang keempat tidak bersangka buruk dengan individu yang diandung gambar. Ingat, Maknanya, bila kita dengar cerita orang tu, jangan terus makan. Oh, jahat dia tu eh. Serban dua lapis atas kepala. Tapi, oh, janganlah. Eh, kaki rasuah ni, kaki-kaki macam kaki kita kata tak. Ha, sekarang ni, kaki-kaki ni kita kena tunggu dulu lah. Ha, tunggu dulu tengok. Jangan mudah nak percaya-percaya sangat. Ha, mudah sangat nak percaya. Kadang-kadang kaki ni, dia memang kaki lah ya, kaki. Waktu orang duduk sini, dia dia pokok kawan ni. Waktu sini, dia pokok kawan ni. Kita mengatakan, kita orang duduk tengah ni, jangan mudah percaya lah jangan mudah bersakam buruk dengan orang yang yang di yang diadu dombakan, kan di yang dimomokkan itu yang ke eh, yang kelima tidak bertindak mengintip ha individu tersebut berdasarkan berita yang sampai kepadanya sebab tu dalam Quran kata la yaghtab la tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha mu jangan tajassus mana mencari-cari keburukan bila cari kita akan mengumpat malah dia akan, dia akan berkait dia punya jalan tu. Ha, menarik ini cerita ni. Yang keenam tidak redha dengan adu domba itu, dalam erti kata lain tidak menceritakannya kepada orang lain, pula sambil menisbahkannya kepada pengadu domba. Eh, awak tahu dah cerita. Bulan tu cakapnya saya. Ha, jadi kita pula tukar sambung. Tak. Ha jika dia tetap melakukan demikian maka dia pun dikira sebagai pengadu domba juga ha, kalau ya. dia buat juga dia pula jadi pengadu domba baik itu kata Ghazali enam perkara tip besar tuan-tuan kena ambil ceritanya jika perkara tersebut ada keperluan di sisi syarak maka hal itu tidak dinamakan adu domba nah, mana kita perlu darurat misalnya ada orang beritahu seorang bahawa ada orang hendak membunuhnya keluarganya atau mencuri hartanya. Atau seorang ketua dan orang punya kuasa diberitahu bahawa ada orang sedang merancang suatu kejahatan. Maknanya orang ini merancang nak, nak, nak sebar dadah kot, contohnya. Jadi kita kena maklumkan kepada pihak keselamatan. Ha, supaya disekat benda-benda gitu. Tapi biar betul lah. Jangan, jangan pula uh, apa ni, pergi pergi buat adu romba, buat tuduhan persu. Jangan. Maka ketua sebut adalah menyelidik. Ha, tengok. Jangan bodoh sangat ketua. Pakai dengar. Pakai imbus selalu. Jangan selidik dan mencegahnya. Dan hal seumpama ini dikira tidak dikira haram, bahkan mungkin ada sebahagiannya yang wajib atau sunat menurut situasi berkenaan. Jadi kita jangan mudah. Baiklah, yang terakhir para para jemaah sekalian, yang keempat tentang balasan buruk akibat adu domba ini, apa balasan dia? Hal itu disebutkan dalam sebuah hadis riwayat Ibnu Abbas katanya Maran Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita lalu di di sebuah kebun di Madinah atau di Mekah dia dengar suara orang diazab dalam kubur. Ya. Dengar, hadis ini ni panjang saya ringkahlah. Kemudian Nabi tanya Nabi bagi tahu pada sahabat dia kata dua orang ni sedang diazab dalam kubur. Allahu no, wa ma azabani fi kabe. Mereka tidak diazab dalam perkara yang dikira besar dosa. Oleh dua orang ni. Sebab hmm. tu dia berani buat dia ingat main-main saja. Jadi yang pertama la yastatiru min Dia tak bersihkan dia daripada kencing. Ha, ini bahaya kita ni. Kita kencing pakai selok seluar pakai jadi gitu. Pak tu pergi sembahyang dengan seluar kencing Tadi tak sembah tak solatlah dia tu. Ah ha, bahaya. Ataupun la maknanya tidak sembunyi dia pun nak, nak buang air. Ini bahaya ni pasal sini kencing berdiri sama sebelah-sebelah ni. Ah ha, ni pakai, pakai tunjuk begitu ya. Dia kata sama-sama kencing apa pakai tu tengoknya. Jangan. Oh. banyak juga oh. mana yastatiru tu sama ada kita tak sembunyi ataupun kita tak bersihkan. Itu makna dia. Waktu oh. Dia wak amayang pula di... luar tu. Waktu luar oh. tu amayang pula. Oh. Wak oh. amayang pula. Jadi kecil mayang air kecil. Ha. Yang kedua ni, ini ah, ni tajuk kita. Wa al-akhiru yamshi bin namimah. Oh. Yang seorang lagi berjalan dengan batu api. Mana dua orang ni diazab dalam kubur. Allah Taala beri kepada Nabi saja sallallahu alaihi wasallam tahu dengan azab kubur dia tak beri kepada drama tanah kubur. Ingat molek sikit. Ha, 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 drama tanah kubur ni berasak lalu. Oh, kalau orang ada usaha, ni jangan buat. Benda tu benda raib. Benda raib yang, yang kita, kalau Ustaz Syed terlibat dengan drama tanah kubur, marah kita hari ni, tak ada. Apa. Ya. Jangan main. Nabi kata, Nabi dia dengar azab kubur. Hayawan-hayawan dia dengar azab kubur. Nabi kata, Laula Allah tadafanu. Kalau aku tidak bimbang kamu, tak boleh kubur jenazah. La da'autullah an yusmi'akum azab al-qabri. Ya, Allah Kalau Allah. aku tak bimbang, tak boleh azab, tak kubumi, aku doa minta Allah Ta'ala uh, apa ni, ya, Perlihatkan. perdengarkan azab kubur sebagai orang aku dengar. Kalau kita dengar azab kubur, tak nak kubumi orang kita. Kita usul macam banyak, wah bunyi ni. Ah, banyak jahat ni tinggal campur situ lagi balik kita. Oh. Allah Ta'ala sembunyikan rahsia umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sembunyi. Dosa kita tidak berbau. Maksiat yang kita buat pun orang tak berbau. Kecuali orang tu sendiri. Iklan dia punya maksiat. Maka dia dah mencelakakan diri dia. Wal'iyah. Jadi pada jemaah sekalian, itu jelah hadis kita hari ini, hadis yang ke-13 uh, tentang kita nak jaga puasa ni, jagalah puasa daripada sifat yang buruk ini. Di bulan Ramadan, amman lam yada qaulazur, siapa yang masih lagi melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak baik, masih lagi melakukannya, falai sallallahi hajafi an yada'a wa Allah Taala tak berajak orang ni meninggalkan makan dan minum.